Oleh kerana itu baginda beliau sering membawa baginda sallallahu alaihi wasallam duduk di atas tempat duduk beliau. Ini kerana apa? Beliau menyimpan harapan. Para santri yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, selepas kewafatan ibu baginda sallallahu alaihi wasallam Aminah binti Wahab radhiyallahu anha, baginda sallallahu alaihi wasallam telah dipelihara pula oleh datuk baginda sallallahu alaihi wasallam iaitu Abdul Muttalib. Abdul Muttalib mempunyai ramai anak lelaki dan perempuan yang ada disebutkan dalam kitab sirah, iaitu beliau mempunyai 10 orang anak lelaki dan 6 orang anak perempuan. Bermakna anak beliau sendiri ramai. Namun Abdul Muttalib ketika sejak kelahiran baginda sallallahu alaihi wasallam lagi, beliau amat menaruh harapan besar bahawa satu hari nanti cucu beliau ini akan menjadi insan hebat, insan agung. Oleh kerana itulah ketika kelahiran baginda sallallahu alaihi wasallam, orang yang bertanggungjawab meletakkan nama baginda sallallahu alaihi wasallam dengan nama Muhammad ialah Abdul Muttalib. Abdul Muttalib telah meletakkan nama baginda Muhammad yang bererti yang selalu dan banyak dipuji, kerana beliau berharap cucunya ini akan menjadi insan yang dipuji dan dimuliakan oleh seluruh makhluk. Dan itulah hakikat yang memang berlaku sehingga ke hari ini dan sampailah ke akhir zaman. Oleh kerana itu, Abdul Muttalib setelah beliau menjaga Nabi sallallahu alaihi wasallam selepas daripada kewafatan ibu baginda sallallahu alaihi wasallam Aminah, Abdul Muttalib sangat menyayangi dan mengasihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau menjaganya melebihi dan memberikan perhatian kepadanya melebihi daripada anak-anak beliau sendiri. Walaupun anak-anak beliau ramai, namun beliau memuliakan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan menyayangi baginda sallallahu alaihi wasallam. Sehingga kan disebutkan dalam kitab sirah, Abdul Muttalib mempunyai tempat duduk yang khas di dalam rumahnya. Yang ini menjadi kebiasaan masyarakat Arab zaman dahulu. Oleh kerana Abdul Muttalib ialah ketua kabilahnya, ketua orang Quraisy, disanjung dan dimuliakan oleh mereka, maka biasanya pada zaman dahulu ketua-ketua mempunyai tempat yang khas untuknya, yang dalam bahasa Arab dipanggil dengan nama takrimah. Takrimah iaitu tempat duduk, yang biasanya tempat duduk itu tidak dibenarkan sesiapa untuk duduk di tempat duduk tersebut. Sehinggakan anak-anaknya pun tidak berani untuk duduk di atas tempat duduk Abdul Muttalib. Namun baginda sallallahu alaihi wasallam, seorang cucunya yang sangat dikasihi dan dimuliakan oleh beliau, oleh kerana itu beliau sering membawa baginda sallallahu alaihi wasallam duduk di atas tempat duduk beliau. Ini kerana apa? Beliau menyimpan harapan satu hari nanti cucunya ini akan menjadi insan yang mempunyai peribadi yang hebat, yang akan memimpin seluruh makhluk manusia ke arah Allah Subhanahu Wa Taala. Para santri yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, Abdul Muttalib terus memelihara dan menjaga baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Anak kecil ini daripada ketika baginda Sallallahu Alaihi Wasallam berusia 6 tahun sehinggalah baginda sallallahu alaihi wasallam berusia 8 tahun, iaitu Abdul Muttalib menjaga baginda sallallahu alaihi wasallam selama 2 tahun. Kemudian ketika baginda sallallahu alaihi wasallam berusia 8 tahun, Abdul Muttalib pula telah meninggal dunia. Setelah Abdul Muttalib meninggal dunia, penjagaan baginda sallallahu alaihi wasallam telah diserahkan pula
kepada pak cik baginda sallallahu alaihi wasallam, bapa saudara baginda sallallahu alaihi wasallam yang bernama Abu Talib. Abu Talib ialah adik-beradik seibu seayah, adik-beradik kandung bagi ayah baginda sallallahu alaihi wasallam Abdullah. Maka Abu Talib pula telah menjaga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Talib juga mempunyai ramai anak dan beliau juga sangat menyayangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seperti mana datuk baginda sallallahu alaihi wasallam Abdul Muttalib menjaga baginda sallallahu alaihi wasallam dengan sungguh-sungguh dan memberikan sepenuh perhatian beliau kepadanya, maka begitu jugalah Abu Talib, bapa saudara baginda sallallahu alaihi wasallam, menjaga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sejak baginda sallallahu alaihi wasallam berusia 8 tahun. Dan berapa lamakah Abu Talib menjaga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, memelihara baginda, mengambil berat tentang baginda? Kalau kita lihat daripada baginda berusia 8 tahun sampailah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berusia 25 tahun, apabila baginda berkahwin dengan Sayyidatina Khadijah Al-Kubra radhiyallahu anha, maka barulah Nabi sallallahu alaihi wasallam duduk bersama Khadijah radhiyallahu anha. Daripada usia 8 tahun sehingga usia 25 tahun. Bermakna 25 ditolak 8 tahun, iaitu 17 tahun beliau menjaga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namun hakikatnya Abu Talib beliau mengambil berat tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan sekadar itu, bukan sekadar baginda sallallahu alaihi wasallam telah berkahwin. Bahkan selepas baginda sallallahu alaihi wasallam berkahwin pun beliau terus memberikan perhatian dan kasih sayangnya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga kan selepas baginda sallallahu alaihi wasallam menjadi nabi dan rasul, Abu Talib terus membela baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga bila? Sehinggalah kepada kewafatan Abu Talib. Dan Abu Talib meninggal dunia ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berusia 50 tahun, iaitu pada tahun ke-10 kenabian. Dan kalau kita kira tahunnya ialah beliau menjaga baginda sallallahu alaihi wasallam daripada berusia 8 tahun dan beliau meninggal dunia ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berusia 50 tahun. Bermakna Abu Talib menjaga, memelihara, mengambil berat dan memberikan perhatian kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lebih kurang selama 42 tahun. Iaitu daripada baginda sallallahu alaihi wasallam berusia 8 tahun sehinggalah baginda sallallahu alaihi wasallam berusia 50 tahun. Dan akhirnya pada ketika baginda sallallahu alaihi wasallam berusia 50 tahun, iaitu pada tahun ke-10 kenabian baginda sallallahu alaihi wasallam, Abu Talib pun telah diambil oleh Allah Subhanahu wa taala.